konsep Bitcoin tu sendiri susah nak faham untuk orang biasa. So kita kena buatkan dia semudah mungkin lah untuk orang berjinak-jinak dengan Bitcoin ni. Sebagai syarikat permulaan Bitcoin, Ashraf menyediakan kemudahan bagi orang ramai mendekati Bitcoin seperti khidmat penjualan Bitcoin melalui kad tambah nilai. Turut disediakan ialah platform pembelian dan pertukaran Bitcoin bagi tujuan perbelanjaan. Ia beroperasi menerusi http://cryptomarket.my. Di China, harga mata wang atas talian Bitcoin menjunam selepas bank pusat negara itu menafikan kesahihannya sebagai mata wang sah dalam pasaran di